Seharusnya kita bersyukur kepada Allah kerana Allah melahirkan kita sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat yang diwariskan dengan kitab suci Al-Quranul Karim, umat yang berada pada seorang nabi yang akhir zaman, sebagai nabi penutup sekalian nabi dan ketua kepada nabi itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur alhamdulillah tuan-tuan. Bahkan bila mana Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di syurga, Adam juga merasa cemburu tuan-tuan kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya salli wa sallim daiman abadan ala habibik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bersalawat sama-sama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ashhadu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ashhadu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Yang dihormati saf kepimpinan pengurusan Masjid Datuk Penghulu Menteri Sungai Ujong Kuartus KLIA, Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, para asatizah, tuan-tuan guru, para alim ulama, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan selamanya kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran hanya kepada Allah Subhanahu wa taala atas perhimpunan kita, perkumpulan kita, pertemuan kita di rumah Allah yang sangat mulia ini. Sesungguhnya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tiadalah daya kekuatan kita untuk kita sampai ke rumah Allah berpagi-pagian ini melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ada orang dia bangun seawal pagi tetapi tak sampai ke masjid. Kadang-kadang bangun awal akibat sakit perut dan sebagainya yang menyebabkan terlepas untuk hadir ke rumah Allah tatkala ini. Tetapi kita syukur alhamdulillah tuan-tuan, Allah panggil kita semua untuk mengimarahkan. Allah panggil kita semua walaupun di luar hujan renyai, kita sampai juga menjejakkan kaki di satu tempat yang sangat mulia atas muka bumi Allah ini, iaitu masjid rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan tatkala ini Allah juga beri ruang dan peluang kepada kita. Allah dudukkan kita pada pagi hujung minggu ini, seawal paginya, untuk Allah didik dan tarbiyah hati kita. Allah biarkan kita seketika untuk berada dalam majlis ilmu. Jadi kita bermohon kepada Allah agar Allah tambahkan rahmat dan barakah yang sangat banyak sebab kita bertemu dalam majlis ilmu, insya-Allah. Allahumma amin. Baik tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini tuan-tuan, kita sambung lagi perkongsian kita yang kita lakukan di masjid ini, iaitu berkaitan tentang antibiotik daripada Al-Quran. Antibiotik daripada Al-Quran, sebuah cabang daripada tadabbur Al-Quran. Tuan-tuan, bila mana kita berbicara tentang antibiotik, kita akan tergambar pil, ubat, kapsul dan sebagainya. Kerana apa? Kerana itu yang selalu kita ambil. Kalau kita selsema, kita demam, batuk dan sebagainya, doktor akan suggestkan kita selain daripada ubat tersebut dengan satu ubat lagi, antibiotik, sebagai ketahanan dalam diri kita untuk menahan, menangkis penyakit yang singgah ke tubuh badan kita. Namun begitu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Allah Maha mengetahui, Allah tahu apa keperluan hamba-hambanya. Kerana apa? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita
Jadi sudah pasti A to Z Allah tahu apa keperluan diri kita sendiri. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Allah hadirkan Al-Quran Allah berikan Al-Quran ke atas baginda Nabi SAW, dan Al-Quran seterusnya diwariskan kepada kita semua, yakni umat baginda Nabi SAW. Ke dalam Al-Quran tergandung pelbagai antibiotik, pelbagai panduan, motivasi untuk sama-sama kita mengambil iktibar. Pada pagi ini antibiotik kita di bawah tajuk kecil Iqamah ad-din. Iqamah ad-din ataupun iqamatuddin, yakni mendirikan agama. Mendirikan agama. Qala Allah Ta'ala pada a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syara'a lakum minal ladzina ma wassa bihi Nuha والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء wa yahdi ilaihi man yunib. Surah Asy-Syura ayat ke-13. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dalam ayat ini Allah menjelaskan kepada kita satu perintah. Allah berikan dalam ayat ini satu wasiat yang Allah berikan ke atas nabi-nabi yang terdahulu. Apa kata Allah? Syara'a lakum minad dini ma wassa bihi Nuha. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah mensyariatkan bagi kamu tentang agama apa yang telah diwasiatkannya kepada Nuha, iaitu Nabi Nuh alaihi salam. Wallazi auhayna ilaika, dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, dan apa juga yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan juga Isa. Apa dia? An aqimuddin, iaitu tegakkanlah agama. Tegakkanlah agama. Wala tatafarraqu fihi, dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya. Kabura 'alal musyrikin ma tad'uhum ilaih, amat berat bagi orang-orang musyrik dalam beragama itu yang kamu seru mereka kepadanya. Allahu yajtabi ilaihi man yasha, sesungguhnya Allah menarik kepada agama itu orang yang dikehendakinya. Wa yahdi ilaihi man yunib, dan memberi petunjuk kepada agamanya orang yang kembali kepadanya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam ayat ini Allah menjelaskan kepada kita berkaitan tentang wasiat yang disampaikan, yang dikongsikan oleh para nabi dan para rasul Allah Subhanahu wa taala. Apa dia tuan-tuan? An aqimuddin, hendaklah kamu mendirikan agama. Kita sering dengar para asatizah menyatakan kepada kita, memetik daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islam ala khamsin, tertegaknya Islam itu, tertegaknya agama itu dengan 5 perkara, dan salah satunya adalah mendirikan solat. Rukun Islam ada 5. Yang pertama, mengucap 2 kalimah syahadah. Yang kedua, kita menunaikan, mendirikan solat 5 waktu sehari semalam. Yang ketiga, kita menunaikan zakat. Keempat, berpuasa pada bulan Ramadan. Dan yang kelima, tunaikan fardu haji bagi mereka yang mampu. Dan kita sering lihat di poster-poster di masjid maupun di mana-mana, dirikanlah solat
Sebab apa? As-salatu imaduddin. Solat merupakan tiang agama. Faman aqamaha aqamaddin. Barang siapa yang mendirikan solat, maka dia mendirikan agama. Faman siapa yang meninggalkan solat, tarakaha faqad hadama din, maka dia telah meruntuhkan agama. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bukan sahaja solat sahaja, tetapi Allah menyatakan kepada kita perintah aqimuddin ini bukan sahaja terletak pada para rasul, tetapi juga kepada kita semua umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana ayatnya? Tengok ayat tadi, Allah terangkan kepada kita, diwasiatkan kepada Nuh. Wallazi, kata Allah, auhayna ilaika, dan kami wahyukan juga kepada engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tak sebut ila Muhammad, tidak, tapi ilaika. Guna domain ka, kata ganti nama kamu, ataupun awak, ataupun engkau. Walaupun sebelum tu kalimah auhayna. Sebab itu tuan-tuan para jamaah muslimin dan muslimat sekalian, kata Dr. Salah Fatah Al-Khalidi dalam kitabnya At-Ta'amulil Quran, dalam kitab interaksi dengan Quran, kita kena bayangkan bila mana kita baca Al-Quran untuk merasakan kenikmatan, kehebatan dan kemukjizatan terujanya kita baca Al-Quran, kita kena bayangkan ayat ni baru dia turun kepada kita ketika ini untuk sampaikan kepada kita. Wallazi auhayna ilaika, dan kami wahyukan kepada kamu. Kalau kita baca kepada kamu, kepada aku ke? Ya. Bukan kita nabi, bukan kita rasul, tidak. Tetapi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga mewarisi apa yang Nabi turunkan kepada kita. Jadi sudah pastilah kita sebagai umat Nabi Muhammad perlu menunjukkan contoh yang terbaik dan menerima wasiat ini untuk mendirikan agama Islam, untuk menegakkan agama Islam. Dan Islam turun kepada kita tuan-tuan bukan pada zaman baginda Nabi SAW sahaja. Dalam ayat tadi kita lihat bermula daripada Nabi Nuh dan sebagainya. Bahkan tuan-tuan, dalam Al-Quran Allah menjelaskan kepada kita dalam istilah yang sangat signifikan, dalam istilah yang agak tersirat. Islam turun bila mana Adam buat kali pertamanya menjejakkan kaki ke atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Apa dalilnya? Tuan-tuan rujuk dalam Al-Quran, dalam surah yang kedua, dalam suratul Baqarah ayat ke-38, muka surat yang ke-7, sebelah kanan atas sekali. Apa kata Allah? Qul nahbitu minha jami'a. Allah perintahkan kepada Nabi Adam dan juga Sayyidatina Hawa dan sekaliannya, Qul nahbitu minha jami'a, dan turunlah kamu semua ke bumi. Apa kata Allah? Fa imma ya'tiyannakum minni huda, dan bila mana kamu menjalani kehidupan di dunia ini, kamu akan dapati fa imma ya'tiyannakum minni, apa jua yang sampai kepada kamu daripada aku, huda, berbentuk petunjuk. Kata Allah, faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Dan sekiranya bagi mereka yang ikut petunjuk ini, kata Allah, kamu akan merasa tenang, akan rasa aman dan tidak akan bersedih. Nak gambarkan tuan-tuan, sejak Adam jejakkan kaki ke bumi ini, Allah dah berikan huda, yakni petunjuk. Itu gambaran agama Allah Subhanahu wa taala, petunjuk. Mungkin kita confuse sikit, petunjuk apa tu ustaz ya? Dan kita akan baca Quran lagi, kita belek tuan-tuan, sampailah kepada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan rujuk juga dalam suratul Baqarah ayat ke-185, muka surat 28, sebelah kiri di pertengahan. Apa kata Allah? Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran
pada bulan Ramadan kata Allah, aku perturunkan Al-Quran. Perturunkan Al-Quran. Apa fungsi Al-Quran? Hudal linnas, sebagai petunjuk kepada seluruh manusia. Dan kita dah sedia maklum, Islam yang dibawa oleh baginda Nabi SAW adalah petunjuk daripada Allah. Sebab itu dalam Al-Quran digambarkan sama. Sejak Nabi Adam digunakan minni huda, kalimah huda. Dalam ayat yang seterusnya dalam menerangkan tentang Al-Quran, huda juga, hudal linnas, petunjuk kepada sekalian manusia. Artinya tuan-tuan, sejak Adam turun ke bumi ini sampailah ke atas baginda Nabi SAW, sampai kepada kita pada hari ini, agama tetap sama tuan-tuan, iaitu agama Islam. Sebab itu peranan kita sebagai umat baginda Nabi SAW perlu teruskan wasiat ini untuk kita perkenalkan kepada orang, ajak pada orang yang belum beragama Islam untuk peluk Islam. Dan bukan peranan Tok Imam, bukan peranan Bilal-Bilal maupun para asatizah saja, tapi kita semua perlu aqimuddin, mendirikan solat. Ibarat tuan-tuan, rukun Islam ada sebuah binaan, sebuah rumah. Kalau 5 tiang tersebut tuan-tuan satunya runtuh, bukan dia akan stay juga tuan-tuan, tidak. 5 tolak 1 kosong, habis, runtuh. Bila 5 rukun Islam, 1 tiang, kalau macam kita buat rumah tuan-tuan, bila 1 tiang bengkok, dia masih stay lagi, agak bertahan dalam sebulan 2 bulan, kadang bertahun juga, bertambah ganti lain. Tapi bila rukun Islam, 1 tiang kita runtuh, 1 tiang kita tidak buat tuan-tuan, maka runtuhlah agama kita, amat malang dan rugilah kita tuan-tuan. Bahkan tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seharusnya kita bersyukur kepada Allah kerana Allah melahirkan kita sebagai umat baginda Nabi SAW, umat yang diwariskan dengan kitab suci Al-Quranul Karim, umat yang berada pada seorang Nabi yang akhir zaman, sebagai Nabi penutup sekalian Nabi dan ketua kepada Nabi itu Muhammad SAW. Syukur alhamdulillah tuan-tuan. Bahkan bila mana Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di syurga, Adam juga merasa cemburu tuan-tuan kepada umat baginda Nabi SAW. Apa buktinya tuan-tuan? Tuan-tuan rujuk dalam sebuah hadis Nabi SAW yang menyatakan, bila mana Adam turun ke bumi dalam keadaan Allah murka kepada Adam, Adam bermohon ampun kepada Allah bukan sehari 2 hari tuan-tuan. Dan riwayat menyatakan Adam memohon ampun kepada Allah, beristighfar kepada Allah lebih kurang 450 tahun. Ada riwayat yang menyatakan Adam beristighfar kepada Allah, minta ampun kepada Allah selama 1000 tahun. Apa salah Adam tuan-tuan? Hanya makan buah khuldi. Tuan Melayu katalah, makan buah kekal. Satu je kesilapan yang Adam lakukan, yang menyebabkan Adam diturunkan ke bumi. Padahal perintah turun bumi itu tak makan pun tak apa tuan-tuan, tetap turun ke bumi juga. Tapi nak gambarkan kepada kita, Allah ajarkan kepada kita kenapa kisah ni berlaku, untuk kita mengambil iktibar. Kalau buat kesalahan, buat kesilapan, cepat-cepat mengaku silap kita, cepat-cepat kita mengaku, aku dah menzalimi diri aku ni, ya Allah ampunkan aku ya Allah. Itu konsep dia. Dan kita lihat tuan-tuan, bagaimana Adam memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala selama 450 tahun atau 1000 tahun. Allah biarkan dahulu, sampailah Adam terfikir sendiri, diteringat, lalu disebut, ya Allah haqqi Muhammad, ya Allah dengan hak Muhammad, dengan kemuliaan Muhammad, dengan keberkatan Muhammad, dengan kehebatan Muhammad,
Aku bermohon ampun kepada Engkau ya Allah, ampunkan dosa aku, kata Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini doa Nabi Adam yang ada dirakamkan dalam Al-Quran dalam suratul A'raf ayat ke-28, sebelah kanan atas sekali. Allah gambarkan kepada kita, tuan-tuan, amalkan doa ini. Tapi dalam konteks Adam doa kepada Allah, Adam sebut juga nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tanya pada Adam, "Ya Adam, mana kau tahu Muhammad? Kau kenal ke Muhammad ni? Padahal engkau manusia yang pertama aku ciptakan. Tak ada manusia yang lain melainkan kau dan juga Hawa, isteri kau." Tapi apa kata Adam? "Ya Allah, bila mana engkau menciptakan aku di syurga, fanafakhtu fihi min ruhi," kata Adam. Bila mana kau bertiupkan roh dalam tubuh badan aku, kata Adam, aku sempat mendongak, kata Adam. Dan aku mendongak, aku lihat di tiang-tiang arasmu dan di dinding-dinding syurga ada tercatat kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kata Adam. Aku tak kenal siapa Muhammad. Aku tak tahu Muhammad ni bila orangnya, tak tahu siapa, adakah orang dan sebagainya. Tapi aku percaya bila mana engkau sandingkan nama Muhammad dengan namamu, pasti Muhammad ni orang yang bukan biasa-biasa, bukan kaling-kaling orang kata sekarang kan, bukan biasa-biasa. Pasti Muhammad ni orang yang sangat mulia. Sebab itu aku tompang kemuliaannya, aku tompang kehebatannya, untuk aku mohon ampun kepada engkau ya Allah. Sadaqta, kata Allah, benar kata-katamu Muhammad. Sebab itu tuan-tuan, jika kita hari ini yang mengaku umat Nabi Muhammad SAW tak tunjukkan contoh yang terbaik, tak ambil wasiat Aqimuddin ini untuk tegakkan Islam dalam kehidupan kita, tuan-tuan, amat rugi, tuan-tuan. Hatta orang manusia yang pertama diciptakan dah merasakan iri hati dengan umat Muhammad SAW. Dalam hadis diterangkan, tuan-tuan, ada 4 perkara yang menyebabkan Adam AS iri hati, cemburu kepada umat Muhammad SAW. Apa dia, tuan-tuan? Yang pertama, kata Adam, Allah terima taubat aku, Allah terima doa aku ketika aku berada di Mekah, kata Adam. Bila mana Adam turun ke bumi, dan riwayat menyatakan Adam turun di banjaran Himalaya, di belah Asia, kita belah India. Sayyidatina Hawa turun di Jeddah, dan hari ini kita panggil Jeddah asal dari kalimah jaddatun, yakni nenek. Dan mereka bertemu lepas beberapa beratus tahun baru mereka bertemu. Barulah Adam panjatkan doa kepada ampun dan sebagainya. Allah terima doa Adam, taubat Adam di Mekah. Tetapi kata Adam, Allah terima taubat umat Muhammad SAW tak kira tempat pun di mana. Dekat Kuartus KLIA ke, dekat Jijan ke, dekat Aztec ke, tuan-tuan taubat kepada Allah, doa kepada Allah, Allah akan dengar. Dan Allah akan makbulkan bila kena dengan tempatnya, kena dengan caranya. Tu Adam jealous, tuan-tuan. Adam doa dekat Mekah, baru Allah ampunkan dosanya. Kita berada di mana-mana pun, tuan-tuan, kat rumah kita sendiri ke, dekat masjid ke, lebih lagi dalam kereta ke, atas motor ke, kita ingat kepada Allah, kita zikir kepada Allah, taubat kepada Allah, istighfar kepada Allah, Allah akan ampunkan. Itu yang pertama, kata Adam. Yang kedua, yang menyebabkan aku cemburu pada umat Nabi Muhammad, kata Adam, aku buat dosa sekali aja, kata Adam. Allah dah pisahkan aku dengan isteri aku beratus tahun. Tapi umat Muhammad, kata Adam, buat dosa, buat kesalahan berpuluh kali, beratus kali, Allah tak pisahkan dia dengan isterinya. Bahkan dengan anak-anaknya pun Allah tak pisahkan.
Dia buat kejahatan, buat kemungkaran, tetap bersama dengan isteri dan anak-anak. Umat Nabi Muhammad tinggal solat, bangun-bangun tidur dah pukul 8 pagi, tengok isteri kat sebelah, oh aku tak solat subuh lagi hari ni. Isteri tak ada kat sebelah juga. Tak ada dia bangun pagi tengok kat tengah padang, tak ada. Sebab apa? Sebab tak solat subuh. Kalau agak-agak macam tu, saya rasa tuan-tuan memang penuh masjid ni macam Jumaat. Sebab orang tahu dah, siapa yang tak bangun subuh, bangun pagi dekat dalam longkang contohnya, tiba-tiba dalam parit, kita tahu dah. Nampak kita dapat balik dari masjid, nampak orang bangun daripada parit, ini confirm orang tak bangun subuh ni. Kan, kalau macam itulah ibadatnya. Kita balik dari masjid lepas kuliah pukul 7.30, naik motor nampak orang keluar daripada hutan, kan? Ini confirm orang tak solat subuh jemaah kat masjid. Kalau macam tu ibadat dia lah. Tapi kata Adam, umat Nabi Muhammad buat kesalahan, buat kesilapan, buat dosa, Allah tak pisahkan dia pun dengan isteri dan anak-anaknya. Allahu Akbar. Tu yang kedua. Yang ketiga kata Adam, yang menyebabkan aku cemburu kepada Nabi Muhammad, kata Adam, aku buat salah, aku buat dosa sekali aja, dan aku buat dosa dalam keadaan aku berpakaian, kata Adam. Tapi bila aku buat dosa, Allah lucutkan pakaian aku, menampakkan aurat aku malu, kata Adam. Tapi umat Nabi Muhammad, dia buat dosa, ada yang buat dosa tanpa berpakaian, tanpa seurat benang pun, kata Nabi Adam. Tapi lepas buat dosa, ada pula pakaian yang untuk ditutup dan sebagainya. Aku buat dosa, kata Adam, buat kesalahan, aku berpakaian. Bila aku buat dosa, Allah lucutkan pakaian aku. Tapi umat Nabi Muhammad ada yang buat dosa tanpa berpakaian, tanpa seurat benang. Artinya apa? Berzina lah tuan-tuan. Berzina tanpa urat benang dan sebagainya. Tapi lepas selesai buat, nak balik-balik rumah masing-masing, lengkap berpakaian, yang menyebabkan Adam cemburu. Itu perkara yang ketiga. Dan yang keempat, yang terakhir tuan-tuan, kata Adam, aku buat dosa di syurga, dan bila mana kesilapan aku buat di syurga, Allah campakkan aku ke bumi. Tetapi umat Nabi Muhammad, kata Adam, mereka buat dosa di bumi, buat kesalahan di bumi, dan bila mana dia minta ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah, Allah ampunkan dosanya, dan dia mati dalam husnul khatimah. Umat Nabi Muhammad lebih dahulu masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Adam cemburu tuan-tuan. Adam buat dosa di bumi, dicampakkan, ada buat dosa di syurga, dicampakkan ke bumi. Kita kita lahir di bumi, buat dosa di bumi, kita minta ampun kepada Allah, mati dalam husnul khatimah yang terbaik, Allah tarik kita masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita kena faham tentang ayat tadi, tentang aqimuddin tadi, yang merupakan satu isyarat besar bahawa apa yang perlu kita lakukan adalah kita tegakkan agama, kita tunjukkan contoh yang terbaik, berikan kepada anak-anak dan pada rakan-rakan kita lain dan sebagainya konsep agama yang perlu kita tunjukkan dalam kehidupan seharian kita. Sebab kita mewarisi akan dakwah Nabi SAW, kita mewarisi akan wasiat para Nabi dan juga para Rasul. Dan sesungguhnya kata Allah, innad dina indallahil Islam, sesungguhnya di sisi Allah agama yang terbaik adalah agama Islam. Sampai bila-bila pun tuan-tuan, sampai hari kiamat tuan-tuan, agama yang paling benar adalah Islam. Jika hari ini kita meragui Islam, bukan salah Islam, tidak tuan-tuan, iman kita yang tidak kuat tuan-tuan, iman kita yang goyah akibat daripada hasutan syaitan iblis laknatullah. Sebab itu kesimpulannya kuliah kita pada pagi ini tuan-tuan, ambil peranan, ambil penting untuk sama-sama kita tunjukkan yang kita juga sebagai dakwah, sebagai da'i, untuk kita seru pada semua orang tentang aqimuddin, mendirikan agama. Tunjukkan pada umat-umat yang lain tuan-tuan, umat Nabi Muhammad SAW akhir zaman ini, kita beruntung beriman tuan-tuan. Yang belum beriman tu umat siapa? Yang belum beriman pun umat Muhammad SAW.
perlu kita tunjukkan contoh yang terbaik. Sebab itu tuan-tuan, dalam pergaulan seharian kita, tunjukkan akhlak yang terbaik. Dalam budi bicara kita, muamalah kita dengan orang dan sebagainya, gunakan pertuturan yang baik, yang lembut dan sebagainya. Tunjukkan kita umat yang terbaik, tunjukkan kita contoh Islam yang sebenarnya, kerana kita mewarisi akan wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan wasiat segala para nabi berkaitan tentang aqimuddin, mendirikan solat. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, hari ini kita mendirikan solat, kita buat amal ibadat tanpa ada gangguan tuan-tuan. Cuma sekarang kita diuji dengan pandemik COVID-19. Allah nak didik hati kita untuk kita ingat balik kepada Allah. Allah Maha berkuasa tuan-tuan. Dan sibuk mana pun kita tuan-tuan, bila kita boleh ikut peraturan ini, kita juga kena ikut peraturan Allah Subhanahu wa taala, ikut petunjuk Allah Subhanahu wa taala, tunaikan perintahnya dan berazam juga untuk tinggalkan segala larangannya. Jadi mudah-mudahan perkongsian pada pagi ini tuan-tuan sedikit sebanyak mendatangkan kesedaran, keinsafan, motivasi dalam diri kita sebagai antibiotik untuk menguatkan lagi iman kita, untuk menguatkan lagi semangat kita untuk terus beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita baca Al-Quran, bersedekah dan sebagainya. Sebab kita umat akhir zaman, Allah yang megang hati-hati kita semua tuan-tuan. Jadi kita mohon kepada Allah agar tetapkan kita dalam jalan iman dan jalan Islam ini. Jadi cukuplah perkongsian pada pagi ini. Sesungguhnya yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang lemah dan buruk itu juga datang daripada Allah. Tapi asbab kelemahan dan dosa yang saya lakukan, astaghfirullahalazim. Jadi kita tangguhkan kuliah kita pada pagi ini tuan-tuan, dengan sama-sama kita berdoa, insya-Allah mudah-mudahan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Kami redha ya Allah Engkau Tuhan kami ya Allah. Kami redha ya Allah Islam agama kami ya Allah. Dan kami redha ya Allah sesungguhnya Muhammad itu pesuruhmu ya Allah, Nabi dan utusan kami ya Allah. Ya Allah, la ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh zalimin. Ya Allah ya Tuhan kami bermohon kepadamu ya Allah. Kami ini hamba-Mu yang banyak dosa ya Allah. Kami ini hamba-Mu yang jahil ya Allah. Kami ini hamba-Mu yang lemah ya Allah. Justru itu ya Allah, peganglah hati kami ini ya Allah. Pimpinlah kami ini ya Allah. Teguhkanlah hati kami ini ya Allah untuk beriman kepadamu ya Allah. Tetap dalam Islam kepadamu ya Allah. Berikanlah kami kefahaman dan kami berkaitan Al-Quranul Karim ya Allah. Berikanlah kami kekuatan dan kesihatan untuk terus teguh dalam agama-Mu ini ya Allah. Berikanlah kami semangat ya Allah untuk hidup dan duka ini ya Allah. Hanya menunggu pertolongan daripada-Mu ya Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratakal mustaqim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma hdina bihidayatil Islam. Allahumma hdina bihidayatil Quran wa najjina minan niran ya zal jalali wal ikram. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alna muqimas salati wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sekian aku qouli hadza. Terima kasih pada semua yang hadir pada pagi ini. Sekian aku qouli hadza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.